Mariam. Habis tu papa percaya cakap dia, Mariam tu sikit hari dia resign. Dah lah korang ajar dengan majikan, patutlah mengadu kat papa. Pada besok hati, dia nak resign pasal Kil masuk campur personal life dia. Tolonglah, enough malukan papa pada shareholder semua. Nasib baik ada Tuan Ibrahim. Kalau tak, Tok Daddy, Tok Daddy, Tok Daddy, tu je ke? Ha? Kenapa papa obses sangat dengan Tok Daddy? Ha? Papa tahu tak, dia tu dah malukan keluarga kita, dah aibkan keluarga kita, lepas tu dia cancelkan perkahwinan Fatimah dengan Noh. Papa masih lagi nak obses dengan dia. Sebab apa ni, Pa? Sebab duit. Lambat. Ada nampak macam I kerja dengan Encik Fakil ke? Takkan. So I don't need to be punctual, kot. Sekretari je pun tak payahlah beria sangat, lagak ke main. I tak ada masalah nak layan dengan you ni sebenarnya. Tapi kalau you tahu berapa I upah you, eh, you akan ada masa. You nak apa sebenarnya? Be straightforward boleh tak? I nak you tolong I kahwinkan adik I Fat dengan Noh yang tengah bekerja sekarang kat Lara Holding. And how's that? Macam mana, eh? Macam mana? Macam mana apa? Ikut you lah, ikut cara you lah. Itulah sebab I upah you. You mabukkan diorang dua ke, lepas tu kantoikan diorang kat dalam hotel berkhaluat ke. Pandai-pandai you. Yang penting, diorang kena kahwin. Hello. Awak pergi rumah ibu awak ke? Memang saya balik rumah ibu tak minta izin awak. Sebab saya sakit hati dengan awak. Awak tipu saya. Pasal Fatimah? Satu-satu awak sakitkan hati saya, kan? Awak tahu saya tak suka Fatimah kerja dengan awak. Lepas tu awak hire dia pula jadi sekretari. Awak sengaja nak cabar saya, kan? Inilah sebab dia saya tak bagi tahu awak awal-awal. Awak ni cepat sangat gelabah. Eh, perempuan mana tak gelabah kalau suami dia baik dengan perempuan lain? Awak tahu kan siapa Fatimah tu pada awak? Takkanlah saya nak buat muka-muka dengan dia? Awak ni langsung tak percayakan saya, kan? Memang saya tak percayakan awak. Saya susah nak percaya lelaki macam awak. Dah, sekarang ni bagi saya waktu, tolonglah bagi saya ruang. Saya tak perlukan lelaki macam awak. Kalau itu yang awak nak, awak ikut sangat cemburu buta awak tu, awak jangan cari saya lagi.